Selamat malam sahabat dan rekan di YouTube, tuan-tuan yang sering mengikuti beberapa siri video yang berkaitan dengan kosmetik dan berbagai aktiviti harian. Selamat bertemu, selamat malam dan salam berjumpa dengan saya di Melayu Vintage Channel YouTube. Dan hari ini saya bawakan keping wang RM10 yang saya paparkan ini merupakan wang RM10 siri edaran yang ke-11 di negara Malaysia yang dikeluarkan antara tahun 2000 hingga 2012. Baik, yang saya bawakan ini ialah untuk cetakan yang kedua yang ada additional security security silver thread di bahagian tepi ini, yang wang tersebut yang saya bawakan ini merupakan wang yang lama dan masih ada dalam edaran hari ini. Saya bacakan nombor siri pada banknot ini ialah KB3770017. Baik, untuk pengetahuan sahabat dan rakan, kalau tuan-tuan jumpa yang FE hingga QN, wang tersebut ia merupakan titik pertengahan bagi wang RM10 untuk kategori ini. Dan sekian saja perkongsian berkaitan dengan wang RM10 siri ke-11 ini. Terima kasih dan jumpa lagi.